Alright guys, assalamualaikum and welcome back to my YouTube channel Shark X Fishing. So apa khabar semua? Hari ni aku nak turun menganduk lagi macam video yang lepas korang tengok. Aku turun menganduk menggunakan fly. So hari ni aku nak balik pada casting. Dan kita cubalah. Cuba tengok macam mana, ada strike ke tak ada strike. Okay, so ni aku turun pot baru. Aku turun dengan tusuk. So tengok macam mana lah. Kalau ada strike nanti aku akan update harap ada strike lah. Okay, so ni aku dengan tusuk, master tusuk kat belakang. Alright, so jom kita tengok ada strike ke tak ada strike. Okay, stay tune. Kalau belum subscribe, kita subscribe. Layan lah. Okay, enjoy the video. Okay, tu dia master tusuk. Hah? Sebarau. Alamak, ada sebarau lah. Ni juga. Ya. Pun kau bagi tadi. Alamak, terbaik. Sebarau juga. Panjang. Mulut, body dia memanjang. Wow, ni saiz below ni. Baik ada tu. Strike. Stop. Ada juga. Ada juga. Sikit lah tu. Ni gambar lah. Mana ikan tu? Ui. Mana dia? Ui. Hah? Betul lah. Sekejap. Mana letak ni? Saya asap pedas kepada Mai. Apa Mai? Ada isi. Geng, alhamdulillah berjaya juga strike sekor tengah. So tu baik. Alhamdulillah dia berisi buat kau. Follow. Try tu.
Oh, strike. Kosong. Kosong. Masuk. Naik tu. Masuk, Bik. Cakap dah ada barang. Saya tu Saya Ni saya asap pedas ni. Itulah aku tengok dah terjunang tu. Masya Allah. Betul bang. Alhamdulillah. Baik. Alhamdulillah. Ketul lah tu, ketul. Macam biasa. Baik. Nombor. Alhamdulillah ada juga lesen. Padu juga saiz. Berosok kita dapat. Terbaik rasanya lebar kawan. Ini mai kata saya asap pedas ni. Okey, ada barang ni. Okey. Ui. Ada mau. Alright. Finish. Dia mau lah kalau tu. Dia tengok ada apa. Okay. Menjadi. Ui. Kenapa oren? Guna oren lah sini. Ini oren lah. Oh, terbaik lah. Right. Gila oren lah. Alhamdulillah. Nak 10 juga. Alhamdulillah. Jodoh dengan 10 kan? Adrenaline. Mana lalu depan ni ya? Wah. Alhamdulillah, ni ada strike tengas. Terbaik.
Alright gang, alhamdulillah ekor lagi tengah. So jom kita maju lagi cari strike lagi, okay? Let's go. Masuk strike. Jadi. Ayo. Bawa mana dia? Delik. Ha? Yes. Kau tahu bang? Ni jalan tu. Jurut. Hai, ini. Aurora. Tu, jurut mana? Ha. Okay. Ui, kosong. Ui. Oh, je handai lah. Kita punya meh. Apa dia? Dia ambil. Dia orang jadi. Padu lah trik ni. Kita ni orang padu lah. Cik. Macam. Okay. Oh, strike. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Good size. Alhamdulillah, another strike. Oh, mantap. Buat baru memang best lah. Allah. Kecut. Dia mau makan.
video aku cukup sampai dekat ni saja. Alhamdulillah, ini trik tempat baru. Alhamdulillah memang berjaya lah. Berjaya. Memang ada banyak strike. Sebarau pun ada strike tadi. Alhamdulillah. Okay, kita jumpa di next video. Jangan lupa like, share dan subscribe. Jumpa di video yang akan datang. Okay, bye.